Malaysia kini menceburi bidang keluaran bahan api biodiesel generasi kedua dan Biojet yang dijangka dikomersialkan di pasaran global dalam tempoh 4 hingga 5 tahun akan datang. Dan kejayaan itu dicapai berikutan pemeteraian memorandum persefahaman MOU mengenai pertukaran teknikal pengeluaran biodiesel dan bahan api Biojet generasi kedua di Malaysia hari ini. So once they complete this research, then they will start looking into, we see how viable that kind of thing, then they will start opening construction the plan dekat Pengerang under this maritime industry group. Yeah. So this is one step that we are going ahead. Then if this happens, that means Malaysia would be able to produce supply bio jet fuel untuk kapal terbang, or planes, aero fuel. So that means it's another step. MOU tersebut bakal menyaksikan penubuhan kilang minyak sayuran terhidrogenasi di Pengerang. Kira-kira RM3 bilion pelaburan diperlukan bagi pembinaannya termasuk pengambilan tanah dan infrastruktur. Fasa pertama kilang itu dapat menghasilkan kapasiti pengeluaran 500,000 tan setahun.